Selamat pagi kepada semua penonton setia. Selamat pagi Satu Malaysia. Hari ini saya ingin memperkenalkan satu teknik atau penggunaan dalam penyampaian. Ianya dipanggil creative recording. Anda berminat untuk mengetahui lebih lanjut? Saya ada kupasannya. Creative recording ni basically kita rekod nota, bukan rekod cameraman visual recording yang orang bawa view cam tu. It's basically kita rekod maklumat, capture maklumat tu dalam bentuk visual. Contohnya macam ni. Apa yang berlaku ialah kita dengar maklumat tu, kita synthesize, masuk kepala dah fikir organize macam mana, then kita draw live. That is creative recording. Creative Recording CR merupakan istilah yang kami gunakan untuk Visual Recording VR ala New One. CR menggunakan prinsip dan asas VR tetapi telah ditongkok tambah dengan beberapa asas yang lain, khususnya prinsip persekitaran interaktif daripada konsep pembelajaran pecut, Accelerated Learning dan prinsip scrapping. Kalau macam nak produce creative recording, finish creative recording like this, you need to either 5 skill yang you perlu ada. Yang pertama, kemahiran mendengar. Dengar apa? Dengar keyword. Because perkataan yang you terima maklumat tu bukan semua you salin. Dia ada dia punya keyword. Itu satu skill, mendengar. Yang kedua, observe. So you nak observe surrounding. Team dia apa? Katalah team conference tu tentang medical. So you punya gambar-gambar yang you pilih tu related dengan medical lah, gambar hospital ke. So you boleh buat bentuk hospital dalam tu maklumat dia. So you need to observe. Tu skill yang kedua lah. Skill yang ketiga, synthesize. Synthesize ni maksudnya bila cuma maklumat, you punya brain ni dia dah proses visual apa yang sesuai dengan keyword tersebut, kat mana nak letak, kanan, kiri, atas, bawah, warna apa nak guna. So dia synthesize. Skill keempat, macam mana nak organize. Ni gambar dah keluar ni, nak susun macam mana? Nak susun dalam bentuk ke kotak ke, nak susun daripada atas ke bawah ke, melintang ke. So that is the fourth skill lah, nak menyusun ya. Yeah. Skill kelima barulah drawing, melukis. Yang terakhirlah melukis. Kenapa? Dalam creative recording ni orang selalu ingat creativity. The first thing is to record dulu. Record maklumat dulu, then you make it creative. Membuat CR amat sesuai digunakan sebagai cara terbaik mencatat nota, kerana sambil kita mendengar saluran lisan, kita juga memproses maklumat itu dalam bentuk gambar. Manfaat kepada mereka yang belajar creative recording ni, saya ambil contoh student. Ya, bila dia record maklumat yang dia terima dari cikgu yang mengajar, dia ingat lebih bagus daripada dia dengar saja tapi dia tak rekod apa-apa. Dia tak catat nota tersebut. So for student yang practice creative recording, bila nak exam tu bukan perlu buka semua note. So dia kalau dia practice creative recording, nota dia menarik, so dia lagi cepat dia punya ulang kaji dan dia boleh ingat. CR boleh digunakan sebagai rakaman sesuatu perjumpaan, seminar, convention, syarahan, temu janji dan sebagainya. Ia lebih efektif daripada rakaman video kerana apa yang dirakamkan adalah intipati kata kunci, konsep dan konteks yang tidak dapat dirakam oleh alat video. Dual Coding Theory oleh Alan Pavio. Alan Pavio merupakan Profesor Emeritus di University Western Kentucky. Teori Dui Kod menyarankan bahawa maklumat lisan dan visual berfungsi sebagai dua sistem yang berbeza dan unik. Otak memproses maklumat menggunakan dua saluran utama. Saluran pertama ialah dalam bentuk lisan. Ia menggarap maklumat dalam perkataan. Saluran kedua ialah dalam bentuk visual. Ia menggarap maklumat dalam bentuk gambar. Otak kita sebenarnya adalah mesin pemproses visual. Kebanyakan masa, ia menggarap dan menyimpan maklumat dalam bentuk visual lebih banyak daripada bentuk lisan. Penyampaian beberapa jam telah diterjemahkan dalam sekeping kertas sebesar ini. Dan penggunaan warna, juga ilustrasi grafik, ia lebih menambahkan lagi maklumat untuk pembaca. Menarik tak? Sekian sahaja daripada saya, Dina Kasmarudin. Jumpa lagi.